الله كان توابا استغفر الله ان الله كان توابا استغفر الله ان الله كان توابا استغفر الله ان الله كان توابا <applause> أستغفر الله إن الله كان تواباً، أستغفر الله إن الله كان تواباً، أستغفر الله إن الله كان تواباً، أستغفر الله إن الله كان توابا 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 أستغفر الله الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولله غيب السماوات والأرض وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو أقرب إن الله على كل شيء قدير والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون ألم ير إلى الطير مسخرات في جو السماء ما يمسكهن إلا الله إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون والله جعل لكم من بيوتكم سكنا وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا تستخفونها يوم ظعنكم ويوم إقامتكم ومن أصوافها ومن أصوافها وأوبارها وأشعارها أثاثا ومتاعا إلى حين والله جعل لكم مما خلق ظلالا وجعل لكم من الجبال أكنانا وجعل لكم سرابيل تقيكم الحر وسرابيل تقيكم بأسكم. كذلك يتم نعمته عليكم لعلكم تسلمون. فإن تولوا فإنما عليك البلاغ المبين. يعرفون نعمة الله ثم ينكرونها وأكثرهم الكافرون. صدق الله العظيم. maksudnya Dan ingatlah Allah jualah yang mengetahui segala rahsia langit dan bumi dan tiadalah hal kedatangan hari kiamat itu melainkan seperti sekelip mata atau ia lebih cepat lagi sesungguhnya Allah Maha Kuasa atas tiap-tiap sesuatu dan Allah mengeluarkan kamu dari perut ibu kamu dengan keadaan tidak mengetahui sesuatu pun. Dan ia mengumiakan kepada kamu pendengaran dan penglihatan serta hati akal fikiran supaya kamu bersyukur. Tidakkah mereka memerhatikan burung-burung yang dimudahkan terbang melayang-layang di angkasa? Tiada yang menahan mereka dari jatuh melainkan Allah. Sesungguhnya pada yang demikian itu ada tanda-tanda yang membuktikan kekuasaan Allah. Bagi kaum yang beriman. Dan Allah menjadikan bagi kamu rumah-rumah. Yang kamu dirikan itu tempat tinggal. Dan ia menjadikan bagi kamu dari kulit binatang-binatang ternak. Khaimah-khaimah tempat berteduh. Yang kamu mendapatinya ringan dibawa ke mana-mana. Semasa kamu merantau dan semasa kamu berhenti. Dan ia juga menjadikan bagi kamu dari berjenis-jenis bulu binatang-binatang ternak itu. Berbagai barang pekakas rumah. Dan perhiasan untuk kamu menggunakannya hingga ke suatu masa. Dan Allah menjadikan bagi kamu sebahagian dari yang diciptakannya. Benda-benda untuk berteduh. Dan ia menjadikan bagi kamu sebahagian dari gunung ganang tempat-tempat berlindung. Dan ia juga menjadikan bagi kamu pakaian-pakaian yang memelihara kamu dari panas dan sejuk juga pakaian-pakaian yang memelihara kamu semasa berjuang. Demikian ia menyempurnakan nikmatnya kepada kamu. Supaya kamu berserah diri kepadanya dan mematuhi perintahnya. Kemudian jika mereka masih berpaling ingkar, maka sesungguhnya engkau wahai Muhammad hanya bertanggungjawab menyampaikan perintah-perintah Allah dengan cara yang jelasnya. Mereka mengetahui nikmat Allah yang melimpah-limpah itu. Kemudian mereka tergamak mengingkarinya dan kebanyakan mereka pula ialah orang-orang yang kufur ingkar. Masih lagi Allah Ta'ala membilang-bilang nikmatnya kepada manusia. Bukan kekuasaannya, iradat, kudratnya kepada makhluk-makhluknya. Dan dalil-dalil yang jelas menunjukkan kekuasaan Allah. Ayat-ayat yang kita bacakan ini. Bermula ayat 77 sehingga ayat 83. Masih berada dalam surah An-Nahl. Surah ke-16. Pada juzuk yang ke-14. Yang kalau sebelum ini kita telah menceritakan. Kita telah menjelaskan. Tentang nikmat-nikmat Allah Ta'ala yang memberikan kepada manusia Usia dan umur mereka Yang sebahagian mereka Dipanjangkan umur sehinggalah umur nyanyuk Dan Allah Ta'ala menceritakan tentang Yang mengagihkan rezeki itu Allah Dan menjadikan bagi kita semua Bagi manusia Pasangan suami isteri Dan memberikan rezeki yang baik Kemudian Allah Taala memberi perumpamaan. Apakah sama Allah yang sentiasa memberi nikmat dengan berhala yang tidak memberi apa-apa? Apakah sama Allah yang berkuasa dengan berhala yang bisu yang pekak yang tidak berkata-kata? Sebagaimana kita jelaskan perbandingan semalam, bila Allah bandingkan diri Allah dengan berhala supaya dapat difikirkan dengan mudah. Bandingannya sebagai yang pertama, lelaki yang merdeka, yang mempunyai kekayaan, yang berbelanja mengikut kehendak dia. Dengan hamba yang tidak punya apa-apa, yang tidak berkuasa, yang tidak punya harta. Dan juga perbandingan kedua, Allah Ta'ala bandingkan dengan berhala itu sebagai makhluk yang bisu, yang pekak. Yang di mana pun dia berada menjadi beban dan di manapun dihadapkan dihadapkannya tidak memberikan hasil dengan Allah yang sentiasa menyuruh yang baik yang membawa kepada agama yang sebenar cara hidup yang sebenar maka lepas Allah taala menyebut perbandingan antara Allah dengan berhala walaupun Allah taala tidak perlukan pada perbandingan itu sebab manusia sudah pun diberikan akal yang mudah untuk melihat perbandingan kita akal kita ni tuan-tuan sekalian ada perkara tidak memerlukan kepada kupasan penjelasan kerana kita nampak dengan mudah. Makhluk yang hidup dengan makhluk yang mati. Apakah kita perlu buat satu research yang panjang? Ini mati dan ini hidup. Yang kuat dan yang lemah. Apakah perlukan research yang panjang? Dengan melihat berhala yang kaku dengan Allah yang berkuasa. Yang mencipta segalanya. Maka angka ini tidak perlukan kepada perahan otak yang baik. Namun maha suci Allah. Walaupun akal ini kalau dia berfikir secara jujur boleh sampai pada ketuhanan. Namun Allah masih memimpin akal ini berfikir dengan lebih cepat. Lebih bijak. Sehingga meninggalkan kesan yang mendalam pada hati dan membentuk akidah. Maka ini Al-Quran. Mengajak akal berbicara. Mengajak akal merenung. Mengajak akal untuk berfikir. Dengan seringkas-ringkas cara, semudah-mudahkan. Bila Allah Ta'ala telah membandingkan antara Allah dengan berhala yang tidak punya apa kuasa. Maka Allah Ta'ala menyebut seterusnya perkara yang menyemutlak kuasa Allah yang tidak dimiliki oleh berhala. Apa dia? Walillahi ghaybus samawati wal'aum. Bagi Allah itu ilmu yang ghaib ia ni mengetahui tentang perkara-perkara yang ghaib yang tidak diketahui melainkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala sahaja ataupun orang yang Allah Taala tunjukkan peristiwa ghaib tersebut kalau Taala tahu perkara-perkara ghaib -perkara sama ada perkara ghaib yang bersifat duniawi ataupun ukhrawi adapun duniawi perkara ghaib yang ber yang berkait dengan kandungan tak ada orang tahu Apakah benih itu akan jadi anak atau tidak? Tak ada orang tahu. Maka Allah mengetahui. Ini perkara raib duniawi. Dan termasuk juga kisah-kisah lama yang dah beratus tahun. Apakah ada yang mengetahuinya? Tidak ada yang mengetahui. Atau ataupun perkara raib yang, ber yang berlaku antara dunia dan akhirat yang disebut sebagai alam barzakh. Apa yang berlaku dalam kubur, apa yang berlaku selepas kematian, tidak ada yang mengetahui. Ataupun perkara gaib yang berlaku tentang kiamat. Apa yang berlaku selepas kiamat. Syurga, neraka, ini semua perkara gaib. Maka perkara gaib ini apakah berhala mengetahuinya? Tak ada ilmu. Jangan kata perkara gaib, perkara terang nyata pun berhala tak boleh cerita. Kerana berhala tidak memandang, tidak melihat, tidak mendengar, tidak berbicara. Maka Allah Ta'ala menyebut perkara raib yang paling utama sekali. Kerana perkara ini, bila difikirkan oleh manusia, dia akan mendatangkan keinsafan. Apa dia? Kiamat. Allah berfirman, وَمَا أَمْرُ السَّعَةِ dan tidaklah urusan kiamat itu. Illa kalam hilbasa. Melainkan ia terjadi dengan sekelip mata. Ahu Atau lebih cepat pada itu. Allah Ta'ala nak ceritakan. Kiamat nanti akan mengejutkan manusia. Kiamat nanti akan mengerungkan manusia sebab itu disebut kata saah. Apa maksud saah? Masa. Kalau kita tengok secara literally saah ini jam. Haji saah ini jam. Kam saah pukul berapa? Saah di sini ialah suatu waktu. Suatu waktu yang penting. Satu waktu yang menjadikan manusia melihat nilainya luar biasa. Inilah waktunya. Umpama kita gini. Tentu bila kita marah orang. Sampai waktu kita boleh sebelah dendam kita kata apa? Inilah waktunya. Hazisah. Inilah waktunya. Inilah kesempatannya. Maka demikian juga gambaran. Inilah waktunya bagi para pendusta melihat kebenaran. Inilah waktunya. Dah sampai masa. Maka sah memberi maksud dah sampai masa dan bila dia datang mengejutkan manusia. Allah Ta'ala menyatakan betapa cepatnya kiamat itu berlaku. Seperti cepatnya kelipan mata kamu. Kalam hil basah. Au huwa akrab. Atau lebih cepat daripada itu. Kerana Allah yang berkuasa. Mudah untuk melakukan kiamat. Dia tak macam orang sangka oleh dunia ni dia ada lapisan-lapisan dia. Tak mungkin berlaku malam petaka secara serentak. Artinya kalau berlaku malam petaka di sini, di sini ada tempat selamat, ada zoom penampan. Kalau di sini berlaku gempa, di sini tidak. Kalau di sini berlaku banjir, di sini tidak. Kalau di sini berlaku kebakaran, di sini tidak. Maka Allah nak nak beritahu kepada manusia semuanya bahawa bahkan urusan kiamat ini berlaku dengan serentak. Ia amat mudah. Innamal amruhu jika arada syai'an an yakula lahu kun fayakun. Bahawa perintah Allah itu bila Allah menghendaki dia jadi, maka dia jadi. Dengan mudah. Inilah gambaran ia begitu cepat. Lebih cepat daripada kelipan mata. Lebih cepat pada kelipan mata atau lebih cepat pada itu lagi. Dia seumpama kelipan mata atau lebih cepat pada itu lagi. Untuk menunjukkan kuasa mutlak Allah. Apa dia? Mendatangkan kiamat. Dan kenapa Allah sebut kiamat yang merupakan perkara gaib sebagai contoh perkara gaib? Kerana tidak ada yang mengetahui. Tak ada seorang pun yang tahu sebab itu datang Jibril alaihi salam bila ditanya Rasulullah, "Mata saa ah, bila kiamat?" Lalu Rasulullah menjawab, "Mal mas'ulu anha bi'alama min as Tidaklah yang ditanya itu lebih mengetahui daripada yang bertanya. Maksudnya, aku dan kamu sama-sama tak tahu benda ni. Lalu Jibril alaihissalam berkata, "Wa ma amaratuha." Kalau begitu berikan ceritakan kepadaku tandanya. Kiamat perkara Baik kenapa Allah Taala beri contoh kiamat? Kerana inilah perkara yang diperselisih besar oleh musyrik Mekah, oleh orang kafir dengan orang Islam. Inilah di antara perbezaan akidah yang utama selain daripada akidah ketuhanan, keesaan Allah. Itu apakah berlaku kebangkitan semula atau tidak? Sampai hari ni tuan-tuan. Bila saya tengok kupasan-kupasan. Ni orang cerdik pandai dari pelbagai universiti. Orang-orang kape. Bila cerita apa saja tentang. Bila ditanya apa yang berlaku selepas kematian. Dia kata kematian. Cuma satu proses yang disebut sebagai nothing. Proses tidak wujud. Kita ada kemudian tak ada. Ia umpama kita tidur. Atau sesuatu yang saya katakan seperti tak ada apa. Tapi saya tak faham lagi apa maksud tak ada apa. Kata seorang sarjana. Dia tanya profesor daripada universiti terkemuka di dunia. Apa yang berlaku selepas kita mati? Mereka tidak mengetahuinya. Kerana semua ilmu manusia sampai cuma peringkat dunia. Allah berfirman, "Zalika mablugh, zalika mablaghuhum min al-'ain." Demikian kemuncak ilmu mereka, kesudah ilmu mereka cuma dunia ya'lamuna ya zahiran min al-hayati dunya wa hum anil akhirati ghafilun mereka tahu tentang ilmu dunia tapi tidak akhirat memang nampak canggih buat telefon buat roket buat jet tapi perkara akhirat itu mereka tak mampu untuk memberitahu ada orang tanya pada orang paling kaya di dunia bila dia kata cita-cita dia nak mati kat bulan. Bila, -bila tanya apakah yang kau faham apa yang akan, yang akan berlaku selepas kematian? Kita aku tak tahu apa. Tidak tidak ada ilmu. Maka kerana itu Islam kebesaran yang dibawa oleh Islam menjawab kekeliruan dan kebodohan manusia ini. Bahawa manusia akan dibangkitkan semula, akan ditanya tentang perbuatan mereka, akan diadili dengan seadil-adilnya, ditanya tentang umur dan usia mereka, harta benda yang mereka perolehi ditanya tentang fizikal yang telah dipinjamkan oleh Allah, apa yang mereka lakukan, ditanya tentang ilmu yang telah diberikan, ditanya semua nikmat-nikmat yang Allah berikan kepada mereka. Maka itu jawapan. Sebab itu Allah mengkhususkan kiamat sebagai satu jawapan kepada perselisihan manusia. Allah berfirman dalam ayat yang lain, amma yatasaalun anin naba'il azim alladhi hum fihi mukhtalifun kallasa'lamun thumma kallasa'lamun tentang apa mereka berselisih yang mereka menyebabkan mereka tidak mau menerima kebenaran tentang satu peristiwa agung yang ni kiamat an nabail azim kita baca juzuk ke-30 surah yang pertama dan juzuk yang ke-30 surah an-naba apa maksud naba berita besar tentang apa mereka bertanya tentang berita besar yang ni kiamat kalla jangan begitu jangan keliru Sofa ta'lamun kamu akan mengetahuinya Kamu akan mengetahui tentang hal itu Alladzi fi mukhtalifun Kallaa sa'lamun thumma kallaa sa'lamun Jangan sesekali kamu menidakkannya kamu pasti akan mengetahui hakikatnya Tentu banyak benda atas dunia ini Kita tak tahu hakikatnya sampai kita menempuhnya Contoh begini Apakah kita tahu tua kita bagaimana nanti tak tahu. Sampai kita menempuhnya. Apakah bila kita tua, kita gagah ke? Kita lemah, kita tak tahu. Apakah kita tahu apa berlaku esok hari? Kita tak tahu. Sampailah kita terbang tidur esok hari dan kita menempuhnya. Apakah kita masih sihat sebagaimana hari ini atau tidak? Demikian juga kiamat. Kiamat ialah suatu tempoh yang akan berlaku. Kalau kita percaya akan akan ada tempoh tua kita. Saya percaya. Saya mungkin akan sampai umur tua. Masalah saya sempat tak sempat, itu hal kedua. Tapi saya percaya waktu itu akan dilalui kalau Allah panjangkan umur saya. Semua orang mengetahuinya. Semua orang tanpa sedar, kita dah sebut ayat sebelum ini. Bagaimana Allah menciptakan, Allah mematikan dan Allah memberi umur. Dan perjalanan umur ni tak ada orang boleh sekat. Sehebat mana pun teknologi manusia, mereka tak boleh sekat umur. Belum ada ilmu yang boleh menyekat umur daripada begak ke depan. Dia tu begak ke depan. Kita nak ke kita tak nak? dan kiamat yang sedang menanti di ruang-ruang hadapan kita. Kita nak atau tak nak, maka akan kiamat ada. Sebagaimana kata saya nak atau tak nak esok, esok tetap ada. Saya cuba nak cancel esok. Esok jangan jangan ada. Saya tidak mahu berlaku esok. Ia tetap akan berlaku. Lusa tetap akan berlaku. Begitulah kiamat satu tempoh waktu dunia. Yang akan berlaku. Kita tak nak tak kita nak kata tak nak dia berada di hadapan kita. Ia akan berlaku dengan sekelip mata. Gunung ganang akan diterbangkan. Laut akan pasang. Berguguran semua bintang-bintang. Demikian juga bumi ini akan hancur. Gempa bumi yang berlaku. Goncangan yang kuat. Sehingga menyebabkan manusia dalam keadaan ketakutan. Wanita-wanita yang mengandung keguguran. Wanita yang sedang menyusu anak terlepas anaknya. Kesemuanya dalam hiruk pikuk kemabukan dahsyatnya hari kiamat kelak. Yang Allah gambarkan dalam surah Al-Hajj dan surah-surah yang lain. Betapa dahsyatnya kiamat. Kemudian lepas Allah menyebut tentang antara ilmu gaib yang Allah tahu. Di bawah ilmu Allah, pengetahuan Allah. Tidak pada berhala. In wallahu akhrajakum. Dan dia Allah yang mengeluarkan kamu daripada perut ibu-ibu kamu. Dalam keadaan kamu jahil tidak mengetahui sesuatu. Dan dia Allah menjadikan bagi kamu panca indera, pendengaran, penglihatan dan hati akal fikiran yang dengannya supaya kamu dapat bersyukur kepada Allah Ta'ala. Bila Allah Ta'ala cerita tentang kiamat, kemudian Allah kembali menceritakan kepada kita tentang kejadian manusia. Kalau kita lihat kronologi ayat-ayat Al-Quran. Daripada ayat yang kita baca sebelum ini. Menceritakan perbandingan antara Allah dengan berhala. Kemudian Allah beri contoh ilmu yang berhala tak akan tahu ilmu baik Dan Allah beritahu bahawa, bahawa Allah berkuasa penuh dengan hari kiamat. Yang manusia ini akan dibangkitkan. Maka Allah ingatkan balik manusia. Bagaimana kiamat itu berlaku? Sebagaimana kelahiran kamu. Kamu lahir daripada perut ibu kamu. Kemudian kamu akan mati. Kemudian kamu akan dibangkitkan semula. Baik Allah Ta'ala menyebut betapa manusia lemah. Pengetahuan mereka lah Allah beri contoh. Kamu kalau nak cerita buat kiamat, kamu ni masih budak-budak. Kamu dikeluarkan daripada perut ibu kamu dalam keadaan jahil tak tahu apa. Kemudian Allah Ta'ala menciptakan kepada kamu panca indah. Dia berikan indah untuk kamu ada ilmu mengenali Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ini antara nikmat Allah. Bila Allah kata wallahu akhrajakum Allah lah yang mengeluarkan kamu daripada perut ibu kamu. Ayat ini dan ayat yang berikutnya Allah membilang-bilang nikmat supaya kita memperakui. Sebab bila kita sebut kiamat nanti antara perkara yang kita ditanya nikmat. Biar Allah memulakan siri nikmat kita tentang kejadian kita sendiri. Lihat bagaimana besarnya nikmat Allah pada kita lahir daripada perut ibu kita. Allah menyebut dia yang mengeluarkan kamu daripada perut ibu kamu. Untuk menunjukkan bayi ni, kalau belum matang dia, belum diu dia, maka dia tak akan keluar. Dia keluar ikut tempohnya sebagaimana juga kiamat berlaku pada tempohnya. Biarlah perut besar macam nak meletup pun. Tapi belum sampai masa keluar, dia tak keluar. Dia tak akan keluar. Bila masanya keluar, maka Allah mengeluarkannya. Maka datanglah, kita katakan tanda-tanda dia nak lahir. Air mentuban pecah dan sebagainya. Berlaku kontrak, kontraksyen. Berlaku, kita katakan, kesakitan, kesakitan. Berapa minit sekali. Sampai masa Allah mengeluarkannya. Kemudian Allah menyebut tentang sifat bayi yang keluar ini. Sifat bayi ni Allah kata apa? La ta'lamu ta nasya'a. Kamu tak tahu apa-apa. Allah kata, Allah yang keluarkan kamu daripada perut ibu kamu. Kamu dulu bayi, kata Allah. Dalam kadang, kadang kamu tak ada ilmu. Bodoh. Tak ada apa, apa Zero. Tak ada budak pun dilahirkan alim. Sebab tu kata Imam Syafi'i ta'alam. Falaisal mar'u yuladu aliman. Belajarlah tak ada orang lahir alim. Siapa pun dilahir, dia tak pandai. Kemudian Allah memberikan pada manusia tiga panca indera utama. Dengannya mereka dapat mengenali, belajar, mendapat ilmu satu nikmat. Allah jadikan kepada kamu pendengaran. Allah jadikan kepada kamu penglihatan. Allah jadikan kepada kamu akal fikiran. Perkataan afidah ialah hati. Di sini maksudnya ialah akal fikiran. Kita lihat bagaimana sesuatu yang kita tengok, sesuatu yang kita dengar, maka akal kita pun akan proses. Oh, dapatlah ilmu. Kata Allah, La'allakum tashkurun. Supaya kamu melihat peringkat-peringkat kejadian kamu. Demikian juga peringkat-peringkat hari kiamat. Setiap benda ada peringkat. Demikian juga peringkat umur-umur kamu. Sebagaimana peringkat-peringkat kamu dalam perut ibu kamu. Supaya kamu terus bersyukur pada Allah dengan beriman dan mentaati. Tentu semua nikmat yang Allah beri pada kita. Dia ada peringkat dia. Allah beri kita banyak peringkat. Waktu kanak-kanak, waktu remaja, waktu kita de, kita matang, waktu kita tua, waktu kita nyanyok. Nikmatnya datang terus. Bahkan Allah bilang lagi nikmat daripada mula kita lahir. Tengok. Dan kadang tak ada apa-apa, lihat apa yang Allah beri pada kita hari ini. Sampai hari ini, tuan-tuan lihat apa yang Allah beri pada kita. Kemudian kata Allah, alam yarau tidakkah manusia melihat? Ila kepada burung. Musakharatin fi jawis sama yang Allah Ta'ala kawal mereka ini. Permudahkan kepada mereka ini. Untuk terbang. Fi jawis sama di, per, di permukaan langit. Mayum sikuhunna siapa yang memegang mereka Allah melainkan Allah. Baik kita katakan jika ada sayap. Sayap tu yang jadikan dia terbang. Benar. Tapi hakikat terbang tadi bukan sayapnya, Allah yang menjadikan dia terbang. Kan ada binatang ada sayap tak boleh terbang. Sebagaimana kita sebut macam ni ada kaki sebab tu dia boleh berjalan. Ada orang ada kaki tak boleh jalan. Maka kakinya lumpuh. Eh, Dia ada kaki. Kemampuan untuk terbang tadi, mengapungkan diri dengan bantuan angin, bayangkan, kalau angin ribut yang kuat, dengan sayap dia ada, apakah dia boleh terbang? Tak boleh terbang. Yang kata dia, kapal terbang pun tak boleh terbang. Kapal terbang ada enjin. Bagus. Ada sayap dia. Boleh tak dia terbang? Ha, boleh lah. Tapi kalau cuaca buruk, boleh terbang. Cuaca buruk? Boleh. Tak boleh. Sebab saya mendarat. Dia flight salji tebal sangat. Hujan lebat sangat. Maka demikian nak beritahu izin Allah. Itu belum cerita perkara-perkara lain. Inna fi dhalika la ayatin li qawmi Demikian itu tanda-tanda kebesaran Allah bagi kaum yang ingin beriman. Baik Allah Ta'ala menyebut daripada manusia kepada alam burung. Supaya manusia melihat sekitarnya, sekelilingnya tentang kudrak dan kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. Ia kerana antara makhluk yang menarik perhatian manusia ialah burung yang terbang. Maka manusia bercita-cita nak jadi burung. Nak bebas terbang di angkasa. Rasa seronoknya menikmati terbang di langit. Satu benda yang menghairankan bagaimana burung-burung ini terbang bebas dengan kelajuan mencapai kelajuan kapal terbang. Dengan mampu terapung tanpa minyak Bukan kata kadang-kadang sehari semalam, kadang-kadang berbulan-bulan. Ada jenis burung yang berhijrah, dia sekali terbang 1,600 km tanpa henti. Tanpa isi minyak. Terus terbang. Daripada New Zealand, daripada Canada, pergi ke Kuala Lumpur, Tasik Titiwangsa. Tak berhenti straight. Jarak 1,600 km. Jarak 10,000 km. Lihat ya, kehebatan burung tadi. Ya burung lang yang terbang matanya nampak kedasa nampak di permukaan air ikan itu disem me menjadikan sebagai rezekinya. Alam burung alang yang hebat yang manusia bercita-cita. Bukan siapa menguasai langit dia menguasai dunia. Sebab itu mereka mencipta pesawat-pesawat yang punya kemahiran seperti burung dalam cara terbang dia cukup jimat tenaga dan kuasa mampu menyerang Maka ini pandangan yang paling manusia nak nampakkan diri mereka mulia sesudah mereka daripada manusia yang lahir tanpa berilmu pengetahuan. Mereka ingin menjadi hebat seperti burung. Kata Allah, lihatlah burung itu. Aku juga ciptakan. Dan aku ciptakan dia mampu terbang dengan kehendakku. Bukan sekadar kerana sayap semata-mata. Bukan kerana udara. Bukan kerana semua benda-benda yang Allah permudahkan. Rengang tubuhnya, sampai matang usianya. Maka kata Allah, yang memegang fizikal burung yang berat itu, jasad burung yang berat itu, yang tidak mungkin dapat berlega-lega di udara itu, melainkan Allah. Dengan Allah menciptakan baginya, hawa, yang udara. Udara yang sesuai untuk dia, mengimbangkan dirinya. Udara yang berada di sekitarnya, Bukan di antara sayap-sayapnya ini yang disebut sebagai sayap terbang. Dia ada bulu, dia bulu pelepah terbang. Kalau buang yang tu, dia tak terbang. Kalau tahu burung tu sayap dia, tuan-tuan, ada beberapa. Dia kalau dipatahkan yang tu, dia tak boleh terbang. Walaupun sayap lain, okey. Itu jadi induk dia. Sehingga diperbaiki. Ada ruang-ruang yang Allah, Allah, kalau kita kaji, ia begitu unik. Tentang bagaimana burung itu boleh terbang. Kemudian Allah Ta'ala sudah menyebut tentang nikmat Kejadian manusia Nikmat kejadian burung Dan lihat kekuasaan Allah Maka Allah SWT suruh kita lihat lagi Antar kesan kekuasaan Allah Yang memudahkan kita Wallahu ja'alalakum buyutikum sakana Allah jadikan bagi kamu rumah tempat kamu tinggal Padahal dalam banyak-banyak makhluk Allah pilih manusia punya rumah untuk tempat tinggal Apakah binatang-binatang lain ada? Tak dia. Mereka mungkin namanya sarang. Kita tak namakan rumah. Burung ni buat sarang, lepas tu pindah sarang ni, lepas tu pindah sarang ni. Harimau pun begitu. Binatang lain pun begitu. Gali lubang sana, gali lubang sini. Tapi manusia ada satu rumah. Sakanan mereka meletak di sana. Makhluk yang cuma benda manusia dia buat rumah. Itu nikmat bagaimana Allah ilhamkan kamu dengan panca indah yang Allah beri pada kamu, penglihatan, pendengaran dan akal, Sehingga terfikir kamu buat rumah. Lalu mudahkan kamu. Ha, duduklah kita setempat kat rumah kita. Kemudian kata lagi. Kata Allah lagi. Waja'alalakum min juludil an'am. Dan Allah menjadikan bagi kamu daripada bulu-bulu binatang ternakkan kamu. Buyutan sebagai khaymah-khaymah. Astaghifunaha khaymah. yang ringan dibawa oleh kamu. Yawma dha'nikum pada hari kamu nak bermusafir. Wa yawma iqamatikum pada hari kamu nak menetap. Anta nikmat Allah Manusia juga ada rumah yang boleh dipindah anda. Itu apa? Namanya khaymah. Allah sebut perkataan di sini, buyutan tastakhifunah. Rumah yang ringan yang kamu boleh bawa bersama kamu. Kita terjemah mudah khaymah. Khaymah ini juga Allah ilhamkan. Yang tidak diilhamkan pada mana-mana makhluk. Mana makhluk lain bawa rumah. Tak ada makhluk lain bawa sarang. Burung tu dia dah buat sarang. Orang dah dipukul sarang dia buat ke mana-mana. Tiap. -mana. Ya? Nak tempat lain dibuat sarang lain pula Tapi manusia Allah beri kemudahan nah Ada satu kemah Nak ke mana-mana letak kemah kat belakang kereta ha, Keluh kat mana nak Orang-orang badui rasa Lebih rasa nikmat ini Dia menjelajah padang pasir ha, Letak kemah mana-mana Yang orang ciptakan Allah ilhamkan kamu Ambil daripada kulit binatang Sehingga jadi ringan Tahan, kukuh, kuat Daripada segala bentuk cuaca Bukan sifat yang sejuk, nyaman. Yang memberikan kamu keselesaan. Yauma zaknikum hari bila mana kamu nak bermusafir. Wa yauma iqamatikum hari bila mana kamu nak menetap tetap terus pun boleh. Ada setengah-setengah badui. Duk padang pasir. Kemah tadi kemah dia menetap terus duduk situ dia. Kerana tempat yang didap didapati sudah subuh. Dia pun buat kemah. Kemudian kata Allah. Wa min aswafiha wa aubariha wa dan daripada bulu-bulunya daripada bulu-bulu binatang ini sama ada bulu tadi daripada bulu biri-birinya pigi sama ada bulu-bulu tadi daripada mana-mana binatang-binatang yang ter, menjadi ternakan kamu kamu jadikan dia asasan wa mataan asasan artinya perabuk-perabuk menjadi perabuk-perabuk atau disebut sebagai mafrusyat dan juga dijadi mataan menjadi hiasan-hiasan. Allah jadikan bulunya, kulitnya untuk kamu jadikan perhiasan. Ada buat kopiah berbulu ni. Kulit kambing buat kopiah. Ha, bulu dia ada lagi ni. Untuk musim dan sebagainya. Buat perhiasan. Buat jaket. Buat baju. Buat kursi. Asal, asal ini semua benda yang kamu pakai, yang kamu guna dalam kemoh-kemoh kamu tadi, ambil bulu-bulu tadi, buat karung letak air. Buat tempat letak barang. Buat tempat letak anak panah. Buat maidani. Hamparan. Tika-tika daripada bulu-bulu. Dengan pelbagai bentuk yang kamu boleh manfaat ilahin yang sifatnya tadi sehingga satu waktu. Maknanya walaupun ni mak kamu gunakan tapi dia akan rosak kata Allah ilahi buat tempat ni akhirnya rosak atau kau lain pula semua bersifat rosak binasa wallahu ja'ala lakum mimma khalaqa dhilala dan Allah jadikan bagi kamu apa yang Allah ciptakan zilalah teduhan-teduhan kamu kamu jadikan pokok-pokok tempat berteduh jadi buat kemah kat situ teduh sikit kadang kala kamu terus berteduh dekat kemah berteduh dekat pokok-pokok yang rimbun Kau duduk dekat pokok yang rimbung tadi buat buat je satu. Maka ini perkataan zilalan. Iaitu teduhan-teduhan, bayang-bayang. Yang menjadi satu nikmat. Wa ja'ala minal jibali aknana. Dan daripada gunung ganang. Kamu jadikannya sebagai tempat kamu. Menjadi perkataan aknana pertama. Sebagai benteng untuk kamu melawan musuh. Dijadikan gunung ganang sebagai benteng. Dan dijadikan juga gunung ganang sebagai gua-gua tempat kamu bersembunyi. Sebab biasa kalau kita sebut gua mesti dekat gunung kan. Maka ini makna aknanan. Aknanan gua-gua yang tempat kamu sembunyi atau benteng-benteng yang kamu gunakan untuk berhadapan dengan musuh. Kita gunakan gunung sebagai benteng. Jadi kita berkhemah atas gunung ke sekitar gunung bila musuh mendekati gunung maka sekarang. Dan itu yang berlaku dalam satu peperangan bila tentera Islam lawan tentera kafir hari itu umar al-khattab berkhutbah jumaat eh? maka tentera Islam dikepung lalu umar berkata Ya yasariyah al-jabal al-jabal al wa isariyah ke gunung ke gunung yang ni bersembunyi di gunung sebagai benteng sariyah ni pemimpin Islam dengar kata-kata umar al-khattab daripada madinah kata ya isariyah berlindung di gunung di gunung maka dia bawa tentera berlindung ke gunung sehinggalah musuh keliru dengan pergerakan tentera Islam sehingga musuh dikalahkan. Maka gunung jadi benteng. Dulu pun tuan-tuan bila kita cerita lawan penjajah jadi gerila kita masuk okey kita ke gunung. Perang duduk kat gunung. Mana-mana negara bila mana dia dijajah bila mereka nak berperang lawan penjajah mereka akan ke gunung tentera Aceh sebagai contoh. Waktu lawan Belanda mereka ke gunung-gunung. Ke bukit-bukau. Hutan belantara menjadi benteng. Maka Allah kata itu ni imam yang Allah jadikan gunung ganang tadi. Sebagai benteng-benteng kamu. Dalam menghadapi musuh-musuh kamu. Bukan Nabi SAW dalam peperangan khandak. Tempat yang ada gunung ganang, Nabi tak perlu gali parit. Sebab dia sudah menjadi benteng, musuh tak boleh lalu. Tempat yang tak ada gunung ganang yang rata itulah yang Nabi gali parit. Eh tak sempat, tak semua tempat Nabi gali parit. Bukanlah digambarkan parit tadi keliling Madinah tak? Dia ada kawasan yang Nabi kali parit. Ada tidak? Kali cukup dengan gunung ganang sebagai penghalang. Benting. Maka ini nikmat Allah. Negara yang bergunung ganang maka suka untuk dijajah seperti Afghanistan. Afghanistan ni tuan-tuan. Dah berpuluh negara cuba untuk jajah Afghanistan mereka tak berjaya. Kalau mereka dapat pun sebahagian. Kabul je. Yang lain tak dapat. Kandahar tak dapat. Ni semua wilayah dia payah. Mereka cuma pergi kat Kabul, ibu negara dah situ je. Mentak kat situ. Dan mereka setiap hari diserang. Masuk Britain, Britain keluar. Masuk Rusia, Rusia keluar. Masuk Amerika, Amerika keluar. Amerika keluar gitu je. Tak ada isyarat. Rusia ni ada isyarat juga dia keluar. Britain pun ada isyarat. Amerika keluar, cabut lagi macam tu. Tinggal semua. Helikopter tinggal, kapal terbang. Tinggal semua. Sehingga kelang kabut kerajaan boneka mereka mentadbir negara. Sebab itu Taliban dengan mudah menang. Sebab apa? Mereka tak pandai pertahankan negara. Kerana muka bumi Afghanistan bergunung ganang menjadikan ia sukar ditawan. Payah. Walau banyak kuasa besar berminat sebab ini sebagai zon penampan. Terutamanya dengan uh, apa yang disebut sebagai perandingan antara Amerika dan Rusia maka perlu ada zon penampan maka mereka jadikan Afghanistan. Walaupun Afghanistan ni tuan-tuan ada sebab yang besar. Kenapa dijadikan bumi sasaran yang tidak pernah berakhir. Dan hari ni China pula. China mula menghantar pengaruh di Afghanistan. Walaupun kajang itulah ditakbir oleh Taliban tapi China mula ingin mempengaruhinya. Menjadikan target dia. Maka ini apa yang pakar-pakar tentera cakap tentang kuasa seterusnya. Sebab Britain sudah, Rusia pun sudah. Amerika pun sudah, maka tunggu China. Kenapa? Kerana Afghanistan ialah negara yang berkongsi banyak sempadan dengan negara lain, khususnya China. China sebahagian kawasan Afghanistan itu, mereka berkongsi sempadan dengan China. Khususnya wilayah Xinjiang, wilayah negara Islam. Yang mereka menganggap orang Islam di Xinjiang, kalangan pejuang, bila mereka memusuhi kerajaan China, mereka lagi melalui sempadan Xinjiang menuju ke Afghanistan. Itu antara sebab. Baik. Ini antara nikmat Allah. Lalu kata Allah lagi. Wa ja'ala sarabila. Dan ya Allah jadikan bagi kamu pakaian. Taqikum. Taqikumul haq. Yang melindungi kamu daripada kepanasan. Kata Allah. Ilhamkan kepada kita. Untuk kita buat baju. Untuk kita buat seluar. Untuk kita membuat pakaian. Kataan sarabil. dijamak kepada sirbal. Sirbalun sarabi. Apa maksud sirba? qamis min al wal kattan was suw wa iaitu pakaian yang dibuat daripada kapas daripada jerami daripada bulu maka ini disebut sebagai sarabil dan sarabil juga iaitu pakaian yang dibuat daripada apa-apa logam sekalipun maka namanya sarabil yani yang dipakai yang taqiqumul har yang memelihara kamu daripada panas dan sejuk Asalnya takikumul har yang pelihara kamu daripada panas dengan maksudnya air walbab dan juga sejuk. Sebab semua sifat pakaian tujuannya apa? Untuk musim panas dan musim, musim sejuk. Sebab itu dalam Islam bila Islam mewajibkan suami memberikan nafkah pakaian kepada isteri minimum pakaian yang suami kena beri pada isteri ialah dua lain. Minimum. Dua persalinan. Pertama persalinan musim sejuk, yang kedua persalinan musim panas. Minimum. Kalau suami tu memang tak mampu sangat miskin. Minimum. Walaupun suami kita semua bagu, minimum dua almari. Yang kita cerita minimum nafkah bagi seorang suami, dia kena beri satu pakaian untuk musim sepanas, satu pakaian untuk musim sejuk. Itu nafkah wajib bagi dia. Tapi kalau suami tu nak bagi lebih, macam saya katakan Suami-suami kita semua bagus. Semua bagi dua almari. Bukan dua pakaian sah. Itu dua pakaian untuk sehari. Bukan dua pakaian untuk setahun. Tapi saya menyebut minimum nafkah. Pada suami yang susah. Sebab dalam kaedah nafkah. Dia tak ada satu penentuan berapa. Tapi dia berdasarkan pada kemampuan suami. Berdasarkan firman Allah. Wa alal musik qadaruhu. Wa al-muqtiri qadaruhu. Yang senang ikut keadaan dia senang. Yang susah ikut keadaan susah dia. Tapi kalau kita sebut minimum bagi orang susah. Maka nafkah pakaiannya dua lai. Tapi suami kita taklah susah boleh. Setakat dua lai tu. Itu sekali beli je tu. Pakai pagi petang boleh buat. Ha, suami kita orang kaya-kaya. Alhamdulillah. Tapi ini dari sudut hukum. Nafkah. Kemudian kata Allah. Selain daripada pakaian yang menjaga kamu daripada cuaca. Pandangan sedut. Wasara bila takikum baksa dan pakaian yang, yang melindungi diri kamu ketika mana kamu perang. Tentu sepakat. Mana-mana negara berperang, mereka akan menyediakan baju perang. Walau zaman dulu pakai baju besi, zaman sekarang pakai baju askar. Tapi baju yang askar pakai itu bukan baju biasa. Dia ada fungsi yang banyak. Cuaca, boleh cepat keringnya, mengelakkan cala dan sebagainya. Topi dia tadi yang menjadi, kita katakan, kebal pada peluru ataupun penyelamat kepada kepala. Semua pakaian tadi, dia ada fungsi tertentu. Tuan-tuan jangan ingat pakaian askar tu celoreng gitu je. Dia mesti ada fungsi. Cici keselamatan yang ada pada pakaian tadi. Semua ada. Orang kerja askar dia tahulah. Dia bukan pakaian biasa. Pakaian tadi penuh dengan kita katakan tanda-tanda ataupun penuh dengan taktikal tactical, -tactical peperangan. Daripada topinya sampai kasutnya. Semua ada taktikal peperangan. Mereka tak akan beli bandar punya ini kos yang paling tinggi pakaian tentu Allah sebut ini yang mengilhamkan kamu mencari pakaian bagi mempertahankan diri kamu Allah baik kita yang ambil madu lebah pun ada pakaian untuk melindungi kita daripada gigit apa ataupun yang kerja bagi tempat bahaya dia ada pakaian doktor-doktor yang kerja tempat pesakit kena covid pun ada pakaian dia maka ini ilham Allah beri pada kita untuk kita mencipta pakaian kemudian kata Allah Kadhalika yutimmu ni'matahu alaikum la'allakum Lihat nikmat Allah banyak supaya kamu menyerah diri pada Allah. Islamlah kamu. Fa'in tawallau. Kalau kamu tetap berpaling dengan nikmat-nikmat Allah yang banyak. Fa'innama alaikal balawun mubin. Maka kamu wahai Muhammad. Cuma menyampaikan kebenaran. Mereka tak nak dengar. Mereka akan menanggung akibat. Ya'rifuna ni'matullah kebanyakan manusia mengetahui semua nikmat itu datang dari Allah bukan dari berhala. Summa yunkirunaha kemudian mereka mengingkarinya wa aktsaruhumul kafirun kebanyakan mereka itu kafir. Yang ni kufur pada nikmat Baik, bila ditanya apakah berhala ni yang bagi ilham untuk kamu buat ni? Buat baju, jadikan kulit-kulit binatang sebagai pakaian, sebagai khemah, sebagai perhiasan. Apakah berhala ni yang pegang burung di ketika mana terbang, apakah, apakah, apakah. Sekutu-sekutu ni, kamu akan kata tidak. Ini dari nikmat Tuhan. Allah. Sebab tu Allah kata, Ya'rifuna nikmat Allah. Mereka tahu semua nikmat tu. Bukan datang dari berhala. Dari Allah. Summa yukiruna. Kemudian mereka tidak mau tetap. Mereka tetap tidak mau beriman pada Allah. Wa Wa'aksaruhumul kafirun. Dan kebanyakan mereka kekal kufur. Diriwayatkan. Bila ada seorang badui datang menemui Nabi SAW. Nabi pun tanya. Fasa'alahu. Nabi bacakan kepada ayat yang kita bacakan ini. Wallahu ja'alalakum min buyutikum sakana. Bukankah Allah menjadikan bagi kamu tempat tinggal? Kata badui ni, na'am. Ya, betul. Lalu kata Rasulullah, bukankah Allah yang menjadikan daripada kulit-kulit binatang, khemah-khemah yang ringan kamu membawa, pada hari kamu nak bermusafir ataupun hari kamu nak menetap. Lalu Badu ni kata nak. Ya. Kemudian Nabi baca lagi ayat seterusnya. Setiap ayat yang kita bacakan pada malam ini. Setiap kali ayat itu dibaca. Badu ni kata na'am. Ya Allah buat. Allah buat. Allah buat. Allah buat. Sehingga sampai ayat. Kadhalika yutimmu ni'matahu wa'alaikum la'alakum tuslimu. Demikian semua nikmat Allah bagi. Supaya kamu serah diri kepada Allah. Islam. Lalu Arab Badu ni pun berpaling. Tak nak. Islam saya tak nak. Saya ngaku ini semua nikmat dari Allah tapi Islam tak nak. Maka turun ayat. Fa'in tawallau. Kalau mereka berpaling wahai Muhammad. Fa'in nama alaikal balagul mubin. Kamu sudah sampaikan. Kerja kamu menyampaikan kebenaran. Mereka kufur. Mereka yang akan menanggung akibatnya sendiri. Wallahulissawab. Assalamualaikum.